Dia patok gerak, tak gerak. Thank you.
amoi lah sini tu. Tapi hang naik pula tu. Bila naik dua, cek main naik tu. Dia jadi ikut ni. Mula buah akak nak ikut kan? Tambah saya. Dah. Buah akak nak WRT tu. Akak akhir WRT. Tidak mana tiba akak lima. Buah akak lima jadi akak. Sedih pun. Lagi. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم والخامسة أن
لولا
فأولا
ولولا فضل